क्या दिन हो रहा है वाह अब अभी तो कहाँ बजे नौकरे लगे थे हम Segunung main switch juga lo, macam ni. Kandang ane tu fror main switch juga juga lo, ini balo is. Kalau nak baju kali sana kat tempat lo. Kandang ane jadu dia la di la, terus balo is. Thank you.
ठंडा